State one factor that affects the rate of reaction for experiment 1 and experiment 2. Ada 4 faktor perlu anda pertimbangkan, iaitu size, concentration, temperature, dan catalyze. Dari jadual, dapat kita kesan bahawa marble chips dan kalsium karbonat powder adalah benda yang sama tetapi berlainan saiz. Oleh itu, the factor that affects the rate of reaction will be the size of calcium carbonate. State one factor that affects the rate of reaction for experiment 1 and experiment 2. Dari jadual, size dan kuantiti bagi zinc sama, concentration bagi hydrochloric acid sama, hanya temperature saja yang berbeza. So, the factor would be the temperature. By using the collision theory, explain why there are differences in the rate of reaction in the experiments. The rate of reaction of experiment 2 is higher. The temperature of experiment 2 is higher. So, the reactant particles have higher kinetic energy. More particles in experiment 2 can overcome the activation energy. The frequency of collision between the particles in experiment 2 is higher. The frequency of effective collision between the particles in experiment 2 is higher. Jika soalan ditukar, apakah perubahan kepada jawapan tersebut? Bagi faktor saiz, bagaimanakah anda menerangkan dengan menggunakan collision theory? Disebabkan masa eksperimen 2 mempunyai rate of reaction yang lebih tinggi, jadi jawapan 1, 4 dan 5 boleh kekal. Anda hanya perlu tukarkan jawapan 2 dan 3. The size of calcium carbonate used in experiment 2 is smaller. Smaller size has bigger total surface area. The total surface area of calcium carbonate in experiment 2 that exposed to collision is higher. Sekarang soalan bertukar lagi. Apakah perubahan kepada jawapan tersebut? Sila perhatikan maklumat yang ada pada gambar raja. Eksperimen 1 mempunyai concentration hydrochloric acid yang lebih tinggi. Ini bermaksud rate of reaction bagi eksperimen 1 adalah lebih tinggi. Jadi, jawapan 1, anda perlu tukar eksperimen 2 kepada eksperimen 1. Anda perlu tukar jawapan 4 dan 5 dengan cara yang sama juga. Soalan ini adalah berkaitan dengan faktor concentration. Oleh itu, jawapan 2 dan 3 perlu anda tukar. The concentration of hydrochloric acid used in experiment 1 is higher. The number of H plus and Cl negative ions per unit volume in experiment 1 is higher.
By using the collision theory, explain how catalyze affects the rate of reaction. Kehadiran catalyze hanya akan membuat reaction menjadi lebih cepat. Ia tidak akan menambah frekuensi of collision. Oleh itu, jawapan nombor 4 boleh diabaikan. Ini merupakan jenis soalan yang hanya mempunyai satu eksperimen, tiada perbandingan. Oleh itu, semasa anda buat jawapan 1, 2, 3 dan 5, ayat kamu jangan ada muncul perkataan untuk perbandingan. The rate of reaction becomes higher. The catalyze enable the reaction occur through an alternative pathway, which need lower activation energy. More particles can overcome the activation energy. The frequency of effective collision between the particles become higher.